Sebentar tadi, baru sahaja berlangsung latihan bebas 1 dan 2 untuk Moto 2. Hasil daripada gabungan latihan bebas tersebut, Joe Roberts dari pasukan Ita Tran Racing Team mendominasi catatan masa terbaik 1 minit 43.144 saat. Manakala tempat kedua diduduki oleh Rahul Fernandez dari pasukan Red Bull KTM Moto 2 mencatat masa sepusingan terbaik iaitu 1 minit 43.461 saat. Dan tempat ketiga terbaik menunjukkan Aaron Canet dari pasukan Aspar Team, iaitu bekas rakan pasukan Hafiz musim lalu, melakukan catatan terbaik 1 minit 43.752 saat. Bagi pelumba negara, Miski pun mencatat masa pada kedudukan 25 pada latihan bebas pertama. Hafiz Syahrin menunjukkan kerasian dan peningkatan yang ketara bersama jentera NTS itu dengan catatan masa 1 minit 45.723 saat. Melangkah ke latihan bebas kedua, Hafiz Syahrin yang menunjukkan impak positif terus mencorak langkah positif bersama jentera NTS itu apabila sekali lagi dapat melakukan peningkatan dalam catatan masa iaitu 1 minit 44.917 saat pada kedudukan 24 belakang pelumba Lorenzo Bandasari. Kami benar-benar telah membuat perubahan sejak perlumbaan di Qatar. Semasa latihan hari ini, saya berjaya menyertai kumpulan besar ketika meninggalkan pit line. Saya dapat mengikuti mereka dan itu memberi saya keyakinan yang tinggi untuk sepanjang hujung minggu ini. Malam ini, saya akan mengatur semula diri saya kerana kami mempunyai hari pertama yang baik bersama pasukan. Saya kelihatan positif menuju hari esok dan saya yakin dapat melakukan peningkatan di liter yang sukar ini. Manakala rakan sepasukan Hafiz iaitu Fraser Rogers menggantikan Barry Balters pada perlumbaan ini akibat kecederaan berada pada kedudukan terakhir dengan hasil gabungan masa 1 minit 47.841 saat.